Seorang wanita warga Indonesia berusia 25 tahun ditemui mati dalam sebuah almari berkunci di rumah sewa teman lelakinya warga Nepal di Green Garden, Paya Terubung, Pulau Pinang malam tadi. Mangsa merupakan pekerja kilang di Bayan Lepas dijumpai selepas rakan serumah suspek menghidu bau busuk dan memecahkan pintu bilik serta almari yang berkunci sebelum menemui mangsa. Ketua Polis Daerah Timur Laut ACP Anwar Omar mengesahkan penemuan mayat berkenaan dan mengsyaki kejadian berpunca daripada suspek yang cemburu dengan mangsa. Pemeriksaan awal yang dilakukan mendapati tiada kesan kecederaan luaran pada badan mangsa. Setakat ini, dua rakan serumah suspek warga Nepal ditahan bagi membantu siasatan lanjut.